Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih kerana anda sudi singgah ke channel saya. Okay, untuk video tutorial kali ini, saya akan terangkan sedikit penetapan iaitu penetapan workspace 3D, ruang kerja 3D. Penetapan ini bukanlah satu kewajipan anda perlu buat sebelum anda memulakan sebarang lukisan yang melibatkan 3D. Cuma penetapan ini adalah perkongsian peribadi saya di mana saya mengamalkan teknik macam ni. Jadi teknik ni saya kira mungkin boleh mempercepat dan memudahkan kerja anda untuk memulakan lukisan 3D. Cepat ke hidup? Mari kita tengok. Let's go. Okay, bila anda start buka saja AutoCAD, so anda punya ruang kerja ataupun workspace sekarang ni dia berada di dalam drafting dan annotation. So bila anda nak start buat 3D nanti, anda kena switch dia punya workspace tu kepada 3D lah, supaya ikon-ikon di atas tu dia akan jadi 3D punya arahan. So senang kita nak klik. So sekarang ni 3D punya arahan ataupun ribbon tak available di dalam drafting dan annotation. So dekat sini ada dua cara yang anda boleh guna pakai untuk switch dia punya workspace tu. Cara yang pertama, anda boleh pergi dekat bawah ni sebelah kanan, anda cari laman gear tu, nama dia workspace switching, anda klik. So bila anda klik tu, dia akan ada tiga standard yang di optional yang ada dekat sini lah yang anda boleh pilih. Yang pertama adalah drafting dan annotation, 3D basic, dan yang ketiga adalah 3D modeling. Bagi versi yang 2014 dan ke bawah, yang confirmnya 2014 atau 2010, saya rasa ada juga kat sana, tapi yang confirmnya 2014 ada, dia akan ada satu lagi workspace nama dia AutoCAD Classic. Tapi bila start 2015 dan ke atas, AutoCAD Classic tu tak ada available dah lah. So dia akan ada tiga macam ni. So kalau anda install 2015 yang ke atas, AutoCAD Classic tak ada. So kat sini dia akan ada satu kerja-kerja ni saya punya, saya dah set up. So kalau anda punya mungkin akan ada tiga saja. So kalau nak switch, anda klik saja. So dia akan loading. Dia akan loading, lepas tu dia akan tukar kita punya, dia switch kita punya workspace tu kepada 3D basic. Tu satu cara. Kalau anda nak tukar kepada 3D modeling, so sekarang ni kita punya workspace ni dia ada 3D basic lah. Dia punya arahan-arahan peribun-ribun tu dia ada 3D basic punya arahan, macam extrude, revolve plus semua ada kat sini. So kalau anda nak tukar yang lebih deep ataupun lebih banyak dia punya arahan tu, lebih detail, lebih banyak, anda boleh tukar kepada 3D modeling. So anda boleh tukar dekat atas ni, tapi masalah sekarang ni atas ni tak ada tempat nak tukar tu. Kalau sekiranya anda pun jadi ataupun masalah anda sama dengan saya, anda boleh cari arrow kecil ni, anda klik, anda aktifkan dia punya workspace ni, klik dia, so dia akan keluar dekat sini. So dekat sini pun boleh anda tukar, dekat bawah di sebelah kanan tu pun anda boleh tukarkan dia. So dekat sini saya nak tukar kepada 3D modeling. So, bila saya switch kita punya 3D modeling tu, workspace dia, dia lebih banyak lah daripada yang tadi. Yang 3D basic tu dia ada sikit je kan. So sekarang ni lebih dalam. So dia punya susunan tu dia lebih kecil lah dia punya tu. Jadi untuk lukisan 3D ni, kita masih lagi memerlukan 2D punya profile ataupun 2D punya arahan. Jadi kalau sekiranya anda nak kekalkan di dalam workspace macam ni pun boleh, anda still boleh lukis 2D line apa semua. Tapi sekiranya anda tak ingat arahan-arahan ni ataupun short comment dia tu, anda boleh switch dia kepada drafting dan annotation. So anda boleh tukar kat sini lah. So dia punya ni semua dalam 2D. So anda start, bila anda start buat 2D apa semua dekat sini, okay, dah habis 2D, anda sekarang ni anda nak build kepada 3D. Anda boleh switch dekat sini, anda boleh pilih lah sama ada anda nak pakai basic ataupun 3D modeling. So kalau anda ambil 3D basic, anda boleh terus buat 3D punya. Tapi kalau anda nak kekal dalam ni, cuma anda nak cari dia punya ribbon 2D tu agak keliru sikit lah, sebab susunan dia dah tak sama dengan drafting dan annotation. Cuma anda kena cari, dia masih lagi ada dia punya arahan-arahan 2D tu, cuma dia punya lokasi tu dah lain lah, dia letak di tempat lain lah. Jadi kalau anda rasa macam, sebab kita dah terbiasa menggunakan drafting dan annotation untuk lukis,
bila kita switch tu nanti kita nak cari line apa semua macam keliru sikit. So dekat sini kalau ada nak lukis 2D, anda ambil balik 2D. Okay, bila anda nak start buat 3D, anda switch dia punya tu kepada 2D. Jadi macam pisang lah, pisang. Jadi macam pisang lah, nak kena tukar set, nak kena tukar ni dekat tukar tu. Nak buat 3D kena tukar, nak buat 2D nak kena tukar tu pula. Jadi macam pisang sikit lah. Bosan lah, leceh lah. Jadi macam mana kita nak buat untuk memudahkan dan mempercepatkan kerja kita? Anda boleh saja pergi dekat mana-mana tab sini. Okay, kalau nak pergi kosong ni boleh. Nak pergi dekat sini pun tak ada masalah. Anda klik saja mana-mana area. Tapi jangan left click. Anda kena right click. So akan ada sini. Ada 3 option yang kita boleh guna. So kalau anda pergi dekat sini pun boleh. Kita dah banyak sikit lah. Tapi cuma dia lindung dengan saya tu. Saya tunjuk dekat sini. So saya ambil show tab. Saya keluarkan 3D tool. Okay, so 3D tools ni dah available dekat sekarang ni, drafting dan annotation. Tapi 3D tools dah ada dekat sini. So bolehlah switch dia punya tab saja. Kalau anda nak tukar anda, ataupun nak keluarkan visualize, anda klik. So anda ambil show tab, right click, ambil show tab and then ambil visualize dia. So, visualize pun ada kat sini. So, bila anda dah buat 2D tu nanti, anda nak buat 3D terus dia tukar. Klik tab tu, dia dah ada kat sini. Tapi kalau anda nak lebih dalam dan ataupun lebih detail nak buat 3D tu, mungkin ada arahan-arahan yang tak available dekat sini. 3D, arahan 3D yang tak available dekat sini, anda kena tukar. Yang ni tak ada pilihan lah, anda kena ambil 3D modeling. 3D modeling lebih detail dia punya arahan ataupun dia punya common-common dia tu, icon-icon dia lebih detail lah. Semua dia ada dekat 3D modeling. Jadi ada dah ada settle tu, anda tukar balik kepada 3D apa, drafting dan annotation tu kan. Tapi bila anda tukar tu, anda tukar drafting dan annotation, bila anda tukar ni, anda punya 3D tools tu dah tak ada dah kat sini. Anda kena keluarkan balik, right click, anda cari balik show tab dia. Jadi macam leceh lah. Ha, ni pun jadi macam pisang lah. Pisang sikit lah. Pisang lah. Okay, anda ambil yang situ. Okay, dah ada. Okay, so sekarang ni, macam mana kita nak buat untuk mempercepat dan memudahkan kerja kita. Okay, saya keluarkan dulu tab dia. Okay. So dah ada drafting dan annotation, dia ada 3D tools dengan visualize saya dah keluarkan. So dekat sini anda boleh pergi dekat workspace switching ni. Dekat sini pun boleh ataupun dekat bawah ni pun boleh. Dua-dua ni sama saja arahannya. Optional dia sama saja. Kalau anda pergi ke atas ni pun boleh, dekat bawah ni boleh. Kalau pergi ke atas dengan bawah ni, anda cari je save current as. Save current as ni, kita namakan dia YT Kaiser. Okay. So saya save saya punya workspace ni. So sekarang ni workspace saya nama dia YT KaiserCAD. So saya boleh lukis lah, saya boleh guna pakai. So bila saya guna kat sini, saya nak tukar kepada 3D modeling. So saya dah siap apa semua. Siap saya boleh kerja. So saya tukar balik kepada drafting dan annotation. So sekarang ni drafting dan annotation tu dah tak ada 3D tu. Jangan risau, anda dah save anda punya, anda ambil, anda guna saja yang anda punya tu. YT KaiserCAD contohnya lah. Okay, so dekat sini nampak saya punya workspace tu dah ada dekat sini. So apa-apa hal pun saya terus saja boleh pakai saya punya workspace tu. Jadi visualize, 3D tu semua ada dekat sini dah lah. So saya tak perlu lagi buang masa nak kena tukar, nak kena loading apa semua. Bila dah saya dah buat 3D dekat sini, saya nak terus direct buat 3D, saya terus tekan 3D tools punya tab. Okay. Jadi itu saja. Teknik ni bukanlah satu kewajipan anda perlu buat sebelum anda memulakan 3D. Cuma yang ni adalah untuk salah satu cara yang boleh dibuat untuk mempercepat dan memudahkan kerja anda lah. Supaya tak perlu lagi anda nak tunggu loading lah apa semua. Nak tunggu tukar apa semua dia punya workspace tu. Jadi saya harap dalam video ni adalah sedikit manfaat ilmu untuk anda yang menonton. Jadi itu dah saja penerangan saya macam mana kita nak save workspace yang kita dah set up. Sekiranya macam biasa, sekiranya anda apa-apa soalan, komentar dan kritikan, anda boleh saja ajukan perkara sebut di ruang komen. Tapi sekiranya ada pertanyaan, saya akan cuba jawab sekadar kemampuan dan kefahaman saya, insyaAllah. Jadi kita jumpa lagi di video-video yang lain. Saya akhiri video ini dengan Assalamu'alaikum. Bye-bye.